welcome back to my YouTube channel. Okay, hari ini kita nak buat tutorial gubahan makanan pengantin, tapi hanya menggunakan frozen food sahaja. Okay, so kalau yang tak cukup masa tu, yang dah tak tahu nak fikir macam mana nak buat gubahan makanan pengantin, jangan risau, kita boleh guna frozen food. Okay, jadi bahan-bahan yang korang perlukan adalah nugget. Okay, kita guna sausage. Lepas tu kita perlukan nanas. Nanas ni kita dah belah dua. Okay, tak payah buang kulit. Tapi untuk cara saya lah. Kalau untuk cara korang, ikut korang sama nak buang kulit ataupun tak. Lepas tu kita perlukan carrot, chili, salad, pisau, lidi dan juga air suam. Okey. Jadi, jom kita mulakan sekarang. Mula-mula sekali kita akan potong cili dulu macam ni. Okey. Potong cili ni tak perlu habis tau, korang. Okey. Nampak kan? So, kita potong lagi tengah-tengah dia. Okay, nampak kan? So, yang ni bahagian ni juga pun kita akan potong lagi. Thank you.
buah dasar susu salad macam ni. Ambil yang ni tadi. Benda saya telah korang belah tadi. Letakkan di atas salad. Okay. Salad. Pastikan center. Okey, seterusnya korang boleh cucuk dahulu korang punya ni cili tadi kat sini. Okey, korang dah start dah siap cucuk cili. Okay, macam tu kan. Okay, selepas tu korang boleh start cucuk lah korang punya ni frozen food ni tadi. Okay, nugget dengan sausage ni tengah-tengah. Lepas tu korang boleh frozen food korang, nugget dan sausage, dia akan jadi macam ni lah. Okay, dan korang jangan lupa klik butang subscribe. Okay, dan selamat mencuba korang, dan terima kasih kerana menonton.